Ah, tu dia. Good, my fair lady. Ah, pagi-pagi mak mesti kena minum air tau, satu gelas, ya. Kan dua gelas pun tak apa. Ah, pergi periksa maknya kanser lah. Kan ada bawah leher mak ada 2 biji lagi tak hilang lagi tu, kena tengok, kena tengok kecil dia tak membesar. Faham tak? Kan minum dulu sikit. Pagi ni we have nasi lemak. Hari tu beli nasi lemak, itulah nasi lemak bungkus. Wan, nak periksa apa, Wan? Tak pernah puas hati ni. No. Tak senonoh ada je tak kena. So hari ni ambil lah sambal ayam masak merah. Dan kita makan nasi lemak. Risotto specialty seafood. And joining me for lunch is Yati's Kitchen. Tauke. Tauke pun makan sama. Wan, sebab bajet tak cukup, kita share-share lah. Wan order pizza. So kita nak mencekik pizza dia. So kita rasuah dia, share dengan Yati ni. Mak tak habis, I share dengan Cik Ani. Pasta is too much for me anyway.